Okey bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum, salam sejahtera Selamat datang lagi Ke channel saya Terima kasih kerana masih lagi menyokong channel saya uh, Saya harap Awak dapat keberkatan daripada uh, Pembelajaran awak dalam channel ni lah InsyaAllah Baik uh, Last part untuk 7.3 uh, Dan sudah semestinya Bukan last part untuk Untuk the whole channel saya lah Lepas ni insyaAllah Uh, doakan saya ada masa yang banyak Masa yang terluang untuk saya buat uh, tajuk elektrik Dan insyaAllah juga saya akan buat pasir untuk paper 2 okay, uh, Banyak ada pasir paper 1 yang saya dah buat Taklah banyak kan, tapi boleh lah Lebih daripada 2 kan, banyak lah tu uh, Saya bercadang untuk buat pasir paper 2 But it could take me some time lah uh, Saya perlukan sedikit masa Nak prepare, nak buat slide Nak letak satu-satu Saya tak nak lah scroll-scroll PDF saja Jadi nampak macam uh, Not organized pada saya lah Pada orang lain mungkin Nampak dah dah memadai macam tu Tapi saya suka satu soalan, satu soalan Ataupun satu satu muka tu dua soalan macam tu je Jadi saya perlu susun, perlukan masa lah Doakan saya ada masa insyaAllah okay nak bagi awak semua belajar dengan baik. Alright. So untuk 7.3 bahagian 2 ni, uh, kita tinggal sikit saja lagi. Kita ada I would say kita ada empat example. Empat example. Kemudian sedikit berkaitan dengan a uh, photocell dan akhir sekali berkaitan dengan aplikasi-aplikasi uh, photoelectric effect. Lepas habis. Habis syllabus. Okay tanpa membuang masa. Example yang pertama. A blue light with a frequency of 6.67 times 10 to the power of negative ah uh, negative 10 to the power of 14 hertz is shown on a clean cesium metal surface. Cesium ni adalah nama material lah. Uh, metal yang kita gunakan. Uh, what is the maximum kinetic energy? of photoelectrons emitted. <coughs> okay, soalan minta apa? Maximum kinetic energy. Simbolnya apa? K okay. max. Okay. So kita ambil maklumat dulu. Tengok apa yang soalan bagi. A blue light. Cahaya tu warna biru Dan diberitahu bahawa cahaya tu ada frekuensi this much So is this F or F not? Is this frequency or threshold frequency. Ha, dekat sini awak kena hati-hati. Okey. So ini adalah frequency. Ya, nilai ni frequency. Blue light with frequency. Ha, kalau dia nak habaq, ha, nak habaq pula terkeluar pening pula dah. Kalau dia nak bagi tahu itu adalah Nilai threshold frequency Soalan akan mention threshold frequency Ataupun dia akan sebut nama tu ayat Uh, blue light with a minimum frequency to emit photoelectron is ah uh, yang tu adalah threshold frequency so kita ada maklumat F uh, what else we have the information for work function so kita bulat saya siap kita tuliskan maklumat ini dalam bentuk simbol iaitu W uh, work function is ah uh, apa, apa di, is written in the symbol of W we have last one the Planck constant which is h okay previously previously dalam pembelajaran yang lepas awak belajar bahawa nilai kinetik energy maksimum dikira menggunakan susunan formula ini hf tolak w einstein's photoelectric equation ataupun theory okey teori dia bagi tahu bahawa Nilai kinetik energi maksimum boleh dikira dengan menolak Hf dan W uh, kepada W, right? We work from here. H is the Planck constant 6.63 darab 10 kuasa negatif 34. Nilai frekuensi cahaya telah diberi. 6.67 darab 10 kuasa 14 tolak dengan w work function dah bagi dah kat sini 3.43 darab 10 kuasa negatif 19 okey darab yang pertama ni darab dulu kemudian tolak tekan kalkulator betul-betul letak kurungan betul-betul Okay, kalkulator awak smart Tapi awak kena bantu dia Bukan awak bantu dia Awak kena atur info yang masuk dalam kalkulator awak tu uh, Or else awak akan dapat jawapan yang Tak betul lah Okay, awak operasikan dengan urutan yang tak tepat So, jawapan should be 9.92 Times 10 to the power of negative 20 Joule Okay, jangan tak tahu Kinetic energy is Uh, is one form of energy and it deserve the unit of joule. dia uh, juga ada unit dalam unit joule. Semua tenaga dalam unit joule. So, semua work dan tenaga. Uh, work and energy is in joule. Right, a simple one. Example one is a very brief one. How about example 2? Now soalan play uh, with a graph. Now dia telah uh, menguji awak ataupun sedang menguji awak dalam satu skill lagi iaitu membaca graf. Okey, membaca graf. Seperti yang awak belajar dalam part 1, saya dah kata dah kalau soalan tu bagi awak satu graf. Kinetic energy melawan frekuensi. Okey, garisan graf ni merujuk kepada kesan fotoelektrik. Okey, kesan fotoelektrik. Bila yang kesan fotoelektrik tu mula berlaku pada suatu Frekuensi yang dikenali sebagai threshold frequency. Okay, so whenever the light meets the threshold frequency ataupun mencapai threshold frequency, barulah kesan fotoelektrik akan berlaku. Okay, kesan fotoelektrik akan berlaku. Macam mana nak tahu? Tengok pintasan pada paksi X. Okay, dalam part 1 saya ada bagi tahu. Okay, kita baca soalan dulu. Itu idea dia. Ini idea dia. Sepatutnya awak tak bolehlah tengok graf dulu kan. Tapi excited, excited. So, dapatkan idea di situ Baca soalan Word by word Sentence by sentence Figure 7.14 Shows the change in kinetic energy Of photoelectrons Released from lithium Okay, bahan yang kita gunakan Tadi cesium sekarang lithium For different light frequencies Okay, pada frekuensi yang uh, berbeza Determine the threshold frequency From the graph and calculate the work function of lithium. So yang pertama awak kena cari nilai threshold frequency. Yang kedua soalan minta awak cari the work function. So <coughs> soalan pertama I guess awak boleh cari kot. Okay F not tu tengok pada buku teks atau tengok perhati betul-betul tengok pintasan dia. Okay. So let's say pintasan dekat sini 5 I would say 5.6 ke Okay, jangan kelang kabut tulis 5.6 dan tinggalkan. Kerana pertama, awak terlupa unit. Frekuensi berada dalam hertz. Tapi lebih selamat. Kalau soalan bagi, confirm soalan akan bagi unit. Okay, kalau awak tak tahu unit dia, awak boleh tengok dekat situ ada unit dia. Hertz. Okay, alamak, terlanggar pula. Okay. So now here's Here's a reminder for you Bila awak melihat unit Pastikan awak melihat Di sebelah unit Pada graf Pada label paksi itu Kalau dia tulis hertz saja Tak ada apa-apa nombor Then your unit will be simply 5.6 hertz But Seperti dalam graf yang awak nampak ni Dia tulis macam ni F slash 10 kuasa 14 apa maksud dia? Awak kena include semua ni Nilai threshold frekuensi tadi Bukan 5.6 Hz Tapi 5.6 darab 10 kuasa 14 Hz This is the correct answer Hati-hati dengan label pada paksi X dan paksi Y uh, Kalau kinetic energy yang saya ajar dalam 7.2 7.3 part 1 ni kan is 1 tak ada unit apa-apa boleh jadi dia dalam joule boleh jadi dalam joule boleh jadi juga dalam soalan ni electron volt ni unit ok hati-hati electron volt So bila jawab dan label pada ataupun baca bacaan pada graf tengok paksi betul-betul Tengok paksi tu adakah di unitnya ada bersama-sama prefix Ada bersama-sama satu nilai gandaan Kalau ada, masukkan dalam jawapan bersama-sama dengan tanda darab So, dia 5.6 apa? 5.6 darab 10 kuasa 14 Ok, kalau awak baca di sini 1.4 contohnya So, jawapan awak will be 1.4 electron volt Itu ha, tu cara menulis dia Okey, sedikit so cara ataupun teknik menjawab lah. Teknik menjawab tak banyak. <coughs> Nombor dua. How do we calculate the work function? Macam mana kita nak kira work function? By formula lah. Work function equals to H F naught. So, nilai H kita boleh tekan calculator ataupun sudah diberi dalam soalan. Kalau paper tu, tulislah uh, nilai dia pada kertas jawapan awak ok kemudian darab dengan f not f not ni bukan frekuensi tapi frekuensi threshold yang kita dapat tadilah 5.6 Darab 10 kuasa 14 si kalau awak salah number 1 awak akan ganti nilai yang salah pada number 2 so be careful be careful extra careful so darab 2 ni saya ringkaskan kita akan dapat 3.7 Darab 10 kuasa negatif what Apa yang saya tulis ni 19 ke Nanti check eh 19 ke 14 Saya tak sure saya conti-conti ni -conti, ya, kat sini Saya rasa betul kot Okay double check So darab double check Saya nak jimatkan masa lah Okay So that's it for example 2 We move on to example 3 What is the maximum velocity? Okey, Perkataan maximum velocity ni Saya dah ceritakan dalam Part 1 Okey, iaitu berkaitan dengan V Max Datang di mana V Max ni? Dia datang daripada formula Kinetic energy maximum Setengah MV Maximum Kuasa 2 ha, Kita nak cari yang ni Kita nak cari yang ni Yang bahagian belakang ni This one Okey. <coughs> When a monochromatic light Dengan wavelength 550 nanometer Is shown on a metal Which has a work function of 2 electron volt Ok ni kita label saya siap W Yang ini kita label saya siap Lambda Ok wavelength So From that information Kita tak ada nilai frequency okay. for the first time dalam example yang kita tengah buat tu soalan tak bagi frekuensi cahaya tapi soalan bagi wavelength cahaya boleh cari tak kita punya frekuensi boleh kalau awak dengar daripada 7.1 7.2 now 7.3 awak tahu dah lah daripada wavelength macam nak cari frekuensi uh, pakai formula ni kan asal dia V equals to F lambda tapi sekarang ni cahaya Maka kita guna halaju cahaya Jadilah C sama dengan F lambda Maka untuk cari frekuensi of light Kita ambil C bahagi dengan lambda Yang ni dalam 7.1 pun saya ada cerita So C tu halaju cahaya dalam Vacuum 3108 Bahagi dengan 550 nanometer Dapat frekuensi No problem ha, Dia tak bagi frekuensi pun Dia bagi wavelength Kita boleh cari frekuensi daripada situ Alright, apa yang kita nak cari kat sini? Kita nak cari V max. Kita keluarkan formula dia dulu. Okey, formulanya adalah setengah m v kuasa 2 maksimum sama dengan hf tolak dengan w. Ni formula apa? Formula apa ni? Foto Einstein's photoelectric theory. Ha, equation dia ni Einstein yang perkenalkan ganti nilai yang mana yang ada dulu ganti nilai yang macam biasa lah semua ada situ so setengah saya buat ujung sikit setengah ok mass mass ni merujuk kepada mass of electron sebab kinetic energy ni milik siapa milik photo electron which is the electron Okey, jangan pening pula. Nak ambil mass apa? Mass cahaya ke? Cahaya mana ada mass oke okay, mass elektron sebab apa kinetic energy ni kepunyaan fotoelektron yang terlepas tu dia ada kinetic energy so gsim dia tu gsim elektron okey so, 9.11 10 kuasa negatif 31 <coughs> Setengah m okey v kuasa 2 max ni kita nak cari kan so kita tulis dalam bentuk simbolnya v max kuasa 2 jangan pula pandai-pandai pergi ganti x Uh, awak dah belajar matematik Matematik tu bahasa untuk fizik Bahasa untuk sains Jadi awak dah terbiasa Kalau tak tahu Unknown je X Unknown je letak X Okay Tak payah letak X Sebab dia ada simbol dia sendiri X tu merupakan suatu simbol gambaran Apa unknown, unknown yang awak nak cari ha, uh, K ke W ke F ke So matematik tu dia namakan X secara general X tu boleh mewakili apa-apa nilai unknown ok <coughs> beletir pula so H dekat sini 6.63 darab 10 kuasa negatif 34 selesai untuk H ganti dengan frekuensi ok <coughs> frekuensi awak nak cari dulu beforehand pun boleh awak nak ganti nilai dalam ni terus pun boleh ha, Kalau awak nak buat beforehand Tak ada masalah Kira dulu Tulis kat sini Kalau tak Buat je lah C berapa 3 rak 10 kuasa 8 Bahagi dengan Lambda Lambda tu Wavelength lah 500 50 Ingat ya N dekat sini Merujuk kepada Nanometer Nano Nano Is a prefix That, ha that have a value of 10 to the power of negative 9 So kena include kat sini ha, Sini pelajar selalu silap ni Dia tak ganti di situ Barulah tolak dengan W Work function dia dah bagi kan 2 electron volt Ok kat sini hati-hati juga Ok tolak dengan 2 Ok 2 tu adalah 2 electron volt Bukan 2 volt bukan 2 joule So kena hati-hati tukarkan elektron volt ni kepada joule. Macam mana? Satu elektron volt bersamaan dengan this much joule. Ingat lah, saya kata nak tukar dia tu daripada elektron volt kepada joule. Baru boleh masuk dalam formula ni. Kalau nilai dia dalam elektron volt, jangan simply ganti dia. Sebab tak selesai, awak belum selesai. So, pastikan work function dalam unit joule. Macam mana nak tukar? Satu elektron volt dalam satu uh, elektron volt nilai dia 1.6 darab 10 kuasa negatif 19 joule. So kalau 2 kalau satu banyak ni, kalau 2 buat apa? Darab. Sebab tu kita darab dengan 1.6 darab 10 kuasa negatif 19. Tutup kurungan. Tekan elok-elok. Hati-hati tekan 1 per 1. Saya tak nak tunjuklah semua kan ni matematik. So kalau saya lah dengar eh. Kalau saya saya buat macam ni. I'll be doing this line by line Saya akan selesaikan ni dulu Lepas tu saya tulis semula Kemudian simbol ni saya tulis semula Okay Saya cuma buat dalam kurungan Sebab saya tak nak ada nampak bahagi Saya tak nak ada nampak darat Melainkan ada tolak Okay Macam ni saya selesaikan Sekotak ni saya kira dulu Tekan-tekan-tekan-tekan kalkulator tekan, tekan, tekan Dua-tiga kali tekan tak apa Lepas tu saya tulis nilai yang ini saya forward bawa aje turun bawah. Darat bawa turun bawah. Tinggallah tiga benda ni. Baru saya tolak. This box saya tolak dengan this box dapat satu nilai. Kemudian saya tulis balik. Barulah jawapan yang saya dapat tadi tu saya bahagi dengan nilai box yang sebelah kiri ni. Check jawapan awak. Check jawapan awak. Kalau pengiraan awak betul, awak akan dapat yo V max kuasa 2. Ah ha, ini saya tulis ataupun saya saya tulis dalam V max kuasa 2 dulu. Maksudnya awak dah uh, yang ini awak dah bahagi darab tolak dengan ni, hasil tu awak dah bahagi dengan sebelah kiri, awak mesti dapat jawapan ni. Mesti dapat jawapan ni. Jangan awak tengok saja buku teks eh. Awak tengok buku teks dia pun kira macam tu, awak pun kira macam tu. kadang-kadang uh, awak tak kira pun. Awak tengok dia bahagi Awak pun uh, ...kita, Oh bahagi Lepas tu buat ni Lepas tu buat ni Tiba di hari peperiksaan Awak tak mampu nak menekan kalkulator... Setepat macam mana buku teks tulis Itu bahaya Awak rasa-rasa Macam acah-acah awak boleh ah ini Ni aku boleh tekan ni Dalam exam aku boleh tekan Mesti sama punya okay? Walhal pada ketika itu Awak tak tahu pun nak tekan kuasa macam mana nak kurungkan macam mana nak buat operasi mana dulu tekan bahagi betul tak betul masa tu gelabah ha? dan awak akan tulis jawapan yang salah so make sure dapat jawapan ni barulah awak square root jawapan awak kepada jawapan akhir iaitu v maksimum sama dengan kalkulator uh, awak kalau macam saya dia akan keluar bentuk yang asas dulu 302 205 point something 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 ok so whenever you have nombor yang besar macam ni kita akan convert kepada standard form undur titik puluhan 1 2 3 4 5 letak titik. So 3.02 darab 10 kuasa 5. Apa unit dia? Velocity. Tak kiralah maksimum ke minimum. Velocity dalam meter per saat Ok Selesai Untuk example 3 Kalau tak boleh juga Pause dulu ya yeah. Pause dulu Tengokkan uh, Jalan kira tu perlahan-lahan Last one I guess The The Apa Toughest example yang ada dalam buku teks lah I would say it, it is toughest because Dia applies uh, Mathematics skills uh, untuk uh, untuk awak dapatkan jawapan. Awak perlukan matematik yang bagus untuk selesaikan soalan example 4 ni. Okey, kita buat slow-slow. Mungkin pengiraan saya ni sedikit berbeza dengan susunan yang berada dalam buku teks awak. So you have two choices, either to follow your textbook or follow uh, apa jalan kira yang saya Bentang kepada awak kejap lagi Ataupun yang cikgu awak ajar awak Kalau awak bukan sekolah saya uh, Mungkin cikgu awak ajar cara dia Okay Whichever cara yang awak guna pun Kalau uh, the the conceptnya betul The matematiknya betul Awak akan dapat jawapan yang sama lah Whichever suits you Mana-mana yang sesuai awak rasa macam Oh yang ni memang sekali tengok aku dah faham lah Dan aku boleh ingat nah, Yang tu cara yang awak follow, Alright, example 4 when a photocell shown on the red light, dia bagi tahu bila ada uh, apa? photocell satu bahan eh. Nanti saya tunjuk photocell tu apa. Disinarkan satu cahaya merah yang ada frekuensi this much. Okay. And then kemudian guna warna lain pula, blue light pula yang ada frekuensi this much the maximum kinetic energy of the photoelectron emitted by the blue light is 2 times of the red light ha, ni dekat sini bila awak baca awak dah mula pening ya lah. awak dah mula pening hopefully awak tak pening lah tapi kalau saya dulu masa saya belajar kalau dia main 2 times 1 third uh, apa quarter ha, dekat situ saya mula goyang lah saya mula takut lah 2 okay. Ha, dua kali ganda 4 kali ganda separuh Okey. Uh, kita manusia biasa. Saya dulu pun pelajar juga. Jadi kita ada kita ada uh, apa? benda yang menervuskan kita dalam soalan kan. Uh, ada perkataan-perkataan yang buat kita macam trauma. Kita tengok perkataan tu uh, trauma. So bertenang. Okey lambat laun awak boleh atasi dia. Insya-Allah. A, what is the work function? Soalan suruh cari apa? Suruh cari W. Tulis dulu simbol dia. Of the photoelectric material in the foto So, soalan tu cari w kb tu kita tinggal kejap so by formula untuk awak kira uh, apa work function boleh di kita boleh kaitkan uh, plan constant frekuensi dan juga kinetic energy dalam satu formula formula dia adalah uh, hf sama dengan w tambah K okay. Kalau awak Yang ni buku teks pakai yang ni juga ya Kalau awak nak pakai uh, K sama dengan uh, HF tolak W Boleh juga Boleh juga Tak ada masalah Ok Tak ada masalah Ataupun nak terbalik ke W tambah K sama dengan HF ke No problem Ok Jadi Dalam soalan ni Soalan gambarkan bahawa Cahaya tu ada Frekuensi tertentu Contohnya merah 750 nanometer biru 460 nanometer itu bagi kita satu gambaran bahawa soalan tak beri kita frekuensi soalan tak beri kita frekuensi so pelajar yang bijak dia akan dengar apa yang saya sebut dalam example 3 tadi whenever the question does not give you any value of frequency don't worry awak boleh cari nilai frekuensi itu atau ganti nilai frekuensi itu dengan c bahagi lambda. So dengan bijaknya awak menggantikan h c bahagi lambda di sini. Ha, okey. Itu kenapa a uh, c bahagi lambda ditulis di sini. Saya tulis catat kat sini eh bagi yang terkeliru. Macam tu ya. Kita gantikan saja. So, first step, kita kira satu-satulah. Untuk merah macam mana Untuk biru macam mana uh, Okay So kita try untuk merah dulu Oh Bagaimana macam tu Alright This is for Red light For red light Kita nak gantikan Each and every symbol here Dengan maklumat Untuk cahaya merah Faham eh Kita nak gantikan Semua maklumat yang kita ada Dalam equation ni Untuk merah Lepas tu dengan biru Nanti kita bandingkan Nanti kita bandingkan Untuk dapatkan jawapan Okay Sebenarnya kita nak guna Elimination kan Elimination uh, Ataupun substitution Ataupun uh, Persamaan serentak uh, Persamaan serentak Bahasa Inggeris apa Hmm, Tak ingat lah lah Perkataan dia Okay tak apa So Hc bahagi lambda Kita ada nilai dia kan So kita ganti nilai 6.63 Darab 10 kuasa negatif 34 Mana datang ni nilai ni Tekan calculator Constant 06 Kalau teringat lah Sepatutnya kalau tengah study chapter 7 ni Memang duduk dalam kepala awak dah Semua-semua nilai ni Nilai C yang laju cahaya di Dalam vacuum Lambda ok Ambil lambda merah Ni Hati-hati Kenapa saya sebut hati-hati 700 50 nanometer bukan meter nanometer nano 10 kuasa negatif 9 selesai letak tanda sama dengan okey w dia berapa w dia kita tahu tak w dia kita tak tahu k dia kita tahu tak k dia lagi kita tak tahu selesaikan formula ini kepada bentuk yang paling ringkas Maksudnya selesaikan yang ni lah Kiri ni The left hand side of the equation Kita akan dapat 2.65 Darab 10 Kuasa negatif 19 W bahagi eh, bahagi W tambah K okay. Tuliskan ini Sebagai persamaan 1 Okey, persamaan satu. Selesai untuk Merah Saya bagi macam ni lah. Macam tak cukup Macam ya ruang kan Okay Do the same For blue Blue light Untuk blue light Bezanya di mana Bezanya di sini je Dekat lambda Dekat wavelength So for red light you are using 750 nanometer But for blue you must use 460 nanometer ha, Ganti kat sini Nilai 460 nanometer Saya ringkaskan ha, Nak sebut ringkas pun macam nak mati Ringkaskan okay. Saya ringkaskan jalan kira ni Kepada bentuk yang termudah Jadi <coughs> Awak akan dapat empat tiga dua darab sepuluh kuasa negatif sembilan belas sama dengan okey kat sini hati hati work functionnya sama okey work functionnya sentiasa sama ni eh untuk nilai dengar ni untuk nilai ataupun uh, material metal yang sama nilai work functionnya sentiasa sama So W will be remain ataupun equals to W juga But K here mesti patuh kepada soalan Soalan kata the maximum kinetic energy K lah tu Of the photoelectrons emitted by the blue by the blue light is 2 times so 2 k bukan k saja tapi 2 k ai persamaan 2 sorry persamaan 2 so we have two formulas ataupun two equation equation 1 equation 2 and uh, we can say that we have two unknown here but one of the unknown boleh dieliminate kan either you are using uh, apa persamaan serentak uh, ataupun awak boleh guna substitution saya suka guna substitution So saya akan guna substitution lah Dalam buku teks awak <coughs> Dia darab persamaan satu ni Dengan dua tak silap Supaya dapat dua K kat sini Dua W kat sini Kemudian Eliminate okey? So Saya nak masukkan Kalau yang ni saya buat <coughs> Saya gantikan uh, This one Saya letak K sama dengan 2.65 darab 10 kuasa negatif 19 saya tak tahu awak nampak ke tak takut terlanggar kan? takut sign uh, perkataan dekat bawah ni melindung ok tak apa nanti awak tengok belah sana eh? saya rearrange supaya formula nombor 1 atau equation nombor 1 ni bermula dengan K sama dengan uh, so dia jadi tolak W lah 2.65 dan 10 kuasa negatif 19 tolak dengan W. Yang ini nombor 3 ni yang saya ganti dalam nombor 2. So my equation will be 4.32 darab 10 kuasa negatif 19. Sorry ya, eh, comot sikit. Sebab dia macam lintang pukang je kan. So hati-hati lah buat. Betul-betul lah buat balik. Check balik tambah 2 okey k ni saya ganti k kan sama dengan ni matematik cuma nombor dia tu macam besar-besar nombor dia panjang-panjang jangan pula awak panik jangan panik salin je alamak nampak saya dah terpanik saya sendiri panik padam okey tolak w ganti saja saya ganti je k tu dengan nilai ni Now apa perlu saya buat Ada kurungan ada dua Saya expand ha, uh, Cikgu matematik awak akan cakap Okay nak buat apa Kita expand Butterfly ke tak butterfly ke Okay W Ok Dia jadi plus 5 point Saya cuba yang terbaik ya eh, untuk tulis Harap-harap boleh baca Okey, tolak dengan 2W. Kenapa tolak 2W? Yang ni 2 kan? 2 darat dengan W. Jadi 2W. So, kita ada dekat sini. Ha, ni final step kita lah ni. Negatif 2W dengan W. Okey, hutang 2 bayar 1 kita ada hutang 1 lagi w lah so we can say that we have negatif w lepas tu yang ini kita bawa ke kiri 4.32 ni tolak 5.3 mesti dapat negatif juga Ok dan kita akan dapat nilai negatif tu berapa uh, 9.8 <coughs> darab 10 kuasa negatif 20 So kita buang tanda W tu sebab both side negatif kan. So jadilah dia the value of work function for both uh, situation and for I would say for the photocell is this much. Jangan pula kelangkabut tak tulis unit. <coughs> That's it. Untuk empat example yang disediakan dalam buku teks awak. Saya harap awak boleh faham Step by step Mungkin yang nombor 4 ni ambil masa sikit Okay Slow Relax Slow slow Okay next A few slides untuk Tajuk ni adalah Generating photoelectric current in a photocell circuit Figure 7.15 shows a photocell circuit consisting of glass vacuum tube Okey, dia ada satu tiu kaca lepas tu ada ketot ada anod kemudian apabila dipancarkan cahaya maka kesan fotoelektrik akan berlaku. Okey, so cahaya tu akan jatuh ke atas satu satu bahagian dipanggil sebagai ketot yang akan kemudiannya mengeluarkan fotoelektron. Fotoelektron tu akan bergerak kepada anod kerana tertarik kepada terminal positif. Okey. So berlakunya uh, Perpindahan fotosel kepada anode Kemudian menghasilkan suatu arus Dan menghasilkan bacaan pada Miliameter okay, Miliameter tu menunjukkan Berapa jumlah arus yang Berjaya mengalir dalam Sekit ni So ni contoh dia lah uh, Untuk cesium Work function dia 2.14 electron volt Work function untuk lithium elektron volt. Ah ha, bezalah. So kalau nilai work function kecil, maka nilai threshold frekuensinya juga kecil. Tak percaya? Tengok yang lithium. Besar kan? Sebab work function besar. Ah uh, okay. Dan diberi contoh dekat sini satu uh, maximum wavelength to produce photoelectric current. Paling besar wavelength dia 579 nanometer. Kenapa dia guna maximum wavelength eh? Sebab merujuk kepada minimum frequency. Minimum frequency. Dia cuma terbalikkan ayat saja. Okey. Last one is few applications of photoelectric effect. Antaranya adalah LED lamp yang berada di tepi jalan, di sepanjang jalan, sebenarnya dicipta Uh, ataupun dikuasakan oleh solar cell, okay? Uh, apa apa kelebihan solar cell ni? It is uh, satu alat yang menjimatkan tenaga, energy efficient and environmentally friendly. Uh, sebab kita gunakan tenaga kita convert tenaga solar, tenaga cahaya kepada tenaga elektrik. Kita tak guna coal, kita tak guna pembakaran anything, membebaskan any. Uh, po uh, harmful gases so it is very very efficient so masa siang in daylight the photoelectric effect uh, dalam berlakunya photoelectric effect di dalam solar cell tu menyebabkan tenaga berjaya disimpan di dalam bateri so malam barulah bateri itu mengalirkan arus supaya lampu-lampu di tepi jalan dapat menyala macam tu dekat sini pun ada Kuala Kangsar pun ada tepi-tepi ha, jalan tu ada dua tiga lah tak banyak lah uh, satu tempat di uh, Gurun Sahara dipanggil Nor Complex Solar Power ha, uh, ni tempat solar power mega eh. Uh, ada banyak plate kat situ the world's largest concentrated solar power plant Okay, this station is expected to be completed in 2020 and capable of producing 580 megawatt capacity for use by 1 billion 1 million residents so satu limitation uh, limitation solar cell ni kalau orang duk pasang dekat rumah tu kan solar power tu kita kena choose solar panel yang boleh generate enough energy untuk power power out apa uh, semua electrical appliances dekat rumah sebab kipas kita guna hampir 24 jam lampu pun hampir 24 jam TV uh, peti ais lagi 24 jam so kalau kita guna solar panel yang tak cukup apa uh, energy store dia maka malam mungkin dalam pukul 2 3 tu dah depleted energy depleted ais kita tiba-tiba mati. Contohlah kan macam tu. So yang ni dia banyakkan a uh, the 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 solar panel dia tu. Uh, sampai boleh menghasilkan satu jumlah tenaga yang besar boleh digunakan oleh 1 million resident. Bayangkan. Uh, besar tak besarlah tenaga tu. Uh, number 3, light detectors at the automatic doors use infrared beam and photocells as switches. When the light path is disturbed The photoelectric current In the photocell circuit Will be disconnected And the door will remain open uh, Ada setengah-setengah uh, Apa Apa dia panggil Pintu otomatik Dekat shopping mall ke Dekat hospital ke uh, Menggunakan uh, Photocell Secara briefly macam tu Kita ada kamera yang keluarkan Infrared awak tak nampak eh infrared awak tak nampak uh, macam juga remote TV awak remote TV awak tu kita pancarkan infrared pergi dekat TV ya eh. tapi awak tak nampak lah In the ray awak tak nampak so bila awak lalu depan uh, depan automatic door ni awak akan block the infrared bila awak block uh, terdapatnya gangguan ataupun blocking infrared tu maka secara get logiknya akan menentukan bahawa pintu akan sentiasa terbuka. Kalau awak dah tak block, maksudnya awak pergi menjauhi pintu, cahaya tu ada balik, dia connected balik, pintu akan tutup. Okey. Seringkas itulah. Kemudian uh, kamera, kamera kita ada image sensor. Uh, tujuannya adalah untuk menghasilkan digital images. Kamera-kamera uh, kita tu kan, kita ada digital images yang dihasilkan melalui image sensor kalau tak kita tak dapat hasilkan satu gambar atau image digital lah last one sama juga solar panel juga wujud di ISS tujuannya adalah di ISS kita tak boleh bawa bateri lepas tu habis bateri tunggu angkasawan naik atas bawa bateri bawa turun cas pula naik atas lagi Uh, very inefficient kita tak tahu tempoh masa untuk pergi tu sangat lama uh, jadi kita gunakan solar panel sebab di angkasa lepas kita sentiasa ataupun most of the time uh, the position of ISS uh, is exposed to the ray lights ataupun uh, cahaya matahari sunlight so kita collect energy to the battery uh, whenever it is Uh, uh, disinarkan dengan cahaya matahari lah Kan kita duduk Bukan kita lah ISS tu berada di angkasa lepas Sentiasa ataupun kerap kali disinarkan dengan cahaya matahari So tenaga tu disimpan dalam bateri So whenever Apa-apa sahaja alatan elektrik di situ Semuanya menggunakan tenaga elektrik daripada solar panel So dikatakan bahawa solar panel tu Err uh, uh, ada 33,000 solar cells. Wallahu alam. Okey, ha, uh, besar tak besar dia tu. Solar panel dia tu ada sampai 33,000. Uh, 33,000 tu tersusun dalam 16 kepak dia tu, 16 wings. Ha uh, ni ni wings dia ni. Okey, ada 16 katanya. Okey. So, these panels are capable of generating 84 to 120 kilowatts Kilo eh Ribu eh Seratus dua puluh Ribu Bukan seratus dua puluh je Seratus dua puluh ribu So cukup lah untuk Haa uh, Menampung keperluan Engkasawan di dalam ISS I guess that's it Ye yeah, Dah habis syllabus Ok So for those yang dah habis syllabus tanya Haa uh, Awak Ok Awak telah berjaya menghabiskan syllabus So Boleh check dalam uh, channel saya dekat playlist ada soalan-soalan pasir yang saya dah bincangkan most of them paper 1 lah. so selamat belajar awak ada lagi berapa bulan kata SPM yang bulan 3 kan so bulan 9 10 11 12 1 2 ada 7 bulan untuk ulang kaji saya rasa cukup mantap lah masa tu insyaallah kalau uh, ada soalan apa-apa boleh DM di di IG Okay, Amal boleh post soalan tu Tanya macam mana nak buat InsyaAllah ada masa saya reply Okay, itu saja. Terima kasih jumpa lagi Assalamualaikum